Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat Siditi. Okey guys, sekarang kita Siditi berada di Bandar Pusat Jengke, okey. Ha, berdekatan dengan T-Life, okey. Ha, T-Life Bandar Pusat Jengke. Okey. Ha, lain situ ada kedai Yamaha, okey. Pahang Motor. Okey, jadi kat sini abang ni ada jual ayam gunting, eh. Ha, jadi ni abang dia. Bang, senyum sikit. Oh, okey. Okey, ni jadi ada jual ayam gunting. Jadi sahabat boleh support, eh, abang ni. Ha, kita doa sama-sama abang ni dimurahkan rezeki, okey. Ha, dia bawa Ferrari hari ni, eh. Ferrari Oren. Ferrari Oren. Jadi abang ni ada jual juga keropok Terengganu. Leko, eh, daripada Terengganu. Leko crispy. Original Terengganu. Original Terengganu, eh? Yep. Ha, jadi sahabat-sahabat boleh datang support, okey. Tengok sikit. Oh, dia masak ni. Oh, dia tak masak lagi. Tebal dia, eh. Okay guys, hari ni kita pergi melawat tempat menarik, okay, di Bandar Jengke Pahang, okay, iaitu zoo, okay, zoo Jengke Pahang, ha, dekat dengan Simpang Jengke 14, okay, jadi sahabat boleh support, okay, terbaik. Berapa ya. Dewasa? 20. Eh, 10 orang. Ambil gambar je. Ha? Tak apa dah. Masih. Ya, ada ikan koi yang ah. Ya, ikan macam apa tu lah. Ikan koi besar. Ha, itu ikan kalu. Ini so ni ikan kalu. Ikan kalu, ikan patin. Wah, patin putih. Okay guys, kat sini macam-macam ikan ada, okey. Ikan koi ada. Okey, ikan kaloi ada. Ha, siapa tahu ikan apa tu?
Oh, ni ikan kecil-kecil. Okey guys, kita akan masuk sangkar burung, okey. Tutup dulu. Okey, kita akan keluar. Kita dah masuk sangkar burung. Okey, keluar di sini. Okey, sini ada kura-kura. Okey guys, sini ada hamster. Ayam pun ada. Tikus, tikus. Ui, banyak tikus. Wah. Sikit tikus. Okay guys, ada unta. Besar kan? Besar tengok. Besar ni pun. Ni depan mata tengok. Tak pernah tengok ni kesan. Ferrari, Ferrari. Pada atas ni balik masa. Kuda boleh pegang je. Kuda. Okay guys, kita akan tengok kuda pula. Kuda, kuda. Ha, tu bunyi. Tu bunyi lembu. Kuda yang semua. Janganlah, ke tangan lah. Tarik jangan dekat-dekat. Jangan, jangan. Kita tarik. Bye. Cute, seselu. Seselu yang kasih kasih. Ba, ni kuda padi ni. Le. Oh, ni lembu. Lembu Bali. Kalau ada kita jual. Lembu Bali nama dia. Kalau ada anak garam. Okay. Dia jaga anak dia. Jaga anak dia. Hai. Oh, ada motor kak. Tak cair. Oh, kadang-kadang kalau start, tapi tengok minyak ada ke tak. Motor cross pun ada.
Ni lembu Brahma. Ada tulis itu eh. Kat sini pun ada tulis. Lembu Brahman nama dia. Besar betul. Ini lembu besar ni. Ini lembu ini pun. Lembu Brahman nama dia. Okay, kita tengok kambing pula. Ida. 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 Hai. Ida. Mana Ida? Ida. Tu nama-nama dia tu. Udin. Udin. Besar tu. Besar bukan dah. Ha, tepuklah bunga dia, dia terganjak. Ini ni keledai. Dia adik kadu. Hai. Tak pegang. Ni keledai. Keledai. Ni keledai. Ni ayam. Ayam kluk-kluk. Ayam kluk-kluk. Oh ni ayam pakai lepek. Oh dah tengok. Ayam pakai helmet. Itu baizer dia tu. Atas dia tu. Okay guys, jadi setakat ini saja perkongsian Kim Seriti. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe, like, komen dan share yang terbaik. Okay? Jadi sahabat boleh support. Okay? Rabbit Land Jengka. Okay? Di Pahang. Okay? Jadi sahabat boleh type dekat Google. Okay? Rabbit Land Jengka. Nanti ada location kat situ, boleh datang. Sekeluarga. Okay? Memang banyak binatang terbaik lah. Okay? Setakat tahun 2022. Okay? Pada 11, saya bulan 11, 2022. Okay? Terbaik.